Apa yang kau yang dah tata? Jangan buat pintu ambil barang aku lah rasa kau istri aku. Jangan jangan kau buat yang ini style. Oh, mana kau bawa iya? Jangan bongga kan? Kau sini bukan bongga. Biar barang bongga hikuan rista collection. Gue kena hijab dari tuan dress setia. Karena bongga, pak like kita mesti dan pak share pamit kamu di tempat tuan mara. Iba lek tamari rang mami rara. Yang berat juga. Ini nama tuan, nama unor yang kau. Bagi tak ini. Bukan teman kau sanda sanda ini. Sebelumnya. Sebelum saya bilang kesandaan kau sampai bayi ini. Bisa kita kena-kena. Kau usah tak orang, itu masih tak. Kau mau minah kau? Kau mau minah kita orang. Kau dapat ikan ini lah? Tidak, tapi tak kena semua. Mami aku layang, ini mga taunnya ini, nak tunggu lagi mami aku. Mami aku kita nak lukmus sama mga taun, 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 mga Isa mayat magtauso. Mayat magtauso ay magpuno. Pagsiyamat. Pagsiyamat. Amili ako bawang teob. Animbak malan na. Uha na yang. Pagilihin kita na yang. Merang mga benelo. Ah, ay kusan na nagtungi na. Oo, undang. Sunugun ko na yung tindahan niya. Hindi ka mo gumadon. Ang mami ako. Mayat magtauso. Mami ako larabilo ba? Uro kusan larabilo. Kaya ang dakakan nila yan. Uro larabilo. Ba't nangilami ina? Naway uun ba rayang? Naway ang tahay rayan. Uro na mga tarang nila yung malungit. Sintindahan nila yan. Dahil nasa to history. Nakuanan ka, unong hanta ba yan? Mami nagkakuan ang mga Colgate nila ini. Kau siya yan, Colgate. Lord na ko. Hindi na, kung anong kawin ito eh. Lord na, ito kami lang. Ano ka magtunggo? Ito pa lang, magpangawa siya rin. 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 Kasi bahay mo. Naman pilak sa pagbihan ko sa akin. Ah, nasin ko, mami. Magbayad ka. Nandiyari ka siya ko magbayad. Ay, tao. Ang kaluran sinsin nila, ako rin kumawa. Uy, mangisa! Ako na nag-go. Sabi kita, ako mag-hold na. Sabi kita mag-toothpaste. Barang magkakalis ka lang ito. Uy, daway ko nag-toothbrush yan! Barang ang paisap ng bukit na walo adlaw. Hirayang! Kung tako nung sungan mo yan? Huwag ka man yan. Hirayang, hindi makasukan na eh. Sige, nakumaan ako. Huwag kumang putas doon, ha? Hirayang, siya ini. Makirang kaunan niya ini. Huwag putas doon sa tawistorihan ko ng bukit na. Tak dua awal lebih lakin kuannya, on kita kau. Kita matahan lebih kau. Aku kima masa kau historian ku. Bisa ni sabiatu kima aku patan pilak kau. Kita gunung. Jangan kamu patan pilak kau on ku. Kau anu bayan. Itu gua aku sentin dan dilagat jinil aku. Gua jinil. Yang pun sekarang lebih. Asal baru nak tunggu kan nilaian. Eh. Aina kamu gua mah. Ada apa mami aku mari. Batun kaji. Kau sa kau historian ku. Kau tak gua lima tahun. Kau kita pernah kau buat pilak. Praktik kita biarun. Kau aku jangan kaji. Kau ayarin. Kamu orang sentin ni. Mana kau kamu. Nalagi lagi. Kau ayarin. Oh. Kamu orang sentin nilaian. Kau ni suka rulang. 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 Kau ni suka rulang